before, after. Okey, kita nak tukar ni. Ni duit ni simpan dulu. Tarik je bawah ni. Okey. Ni ada soket ni. Cabut je. Alright. Okey. Kita cabut. Cabut ni pula. Yang tengah ni. Yang ni tarik je. Kita tekan dulu shift lock ni. Lepas tu okey. Tarik sikit. Bismillah. Hati-hati Alright. Okey, keluarkan ni. Atas. Tu ni cabut dulu. Tu tarik je. Kita nak guna soket. Soket yang dalam ni. Oh. Okey. Sudah tarik. Lepas tu hati-hati Dia ada kabel dalam ni. So berhati-hati. Kita nak guna yang dalam tu. Ni. Bawah ni. Supply pada sigaret. Okay. Kabel ni kita tarik. Okey, dah cabut. Lepas tu ni kita tolak Tolak. Okey. Tolak. Nampak. Tarik. Okey. So ni nanti kita connect dengan kabel yang dia. Okey. Inilah benda je. USB charger untuk kereta. Use for Toyota Pro 2 boleh pakai insyaAllah. Ok, ni positif, ni negatif. Kabel ni aku plan nak extend lagi. Sebabnya dia bagi ni pendek sangat. Kita nak extend lagi. Ni untuk negatif, ni untuk positif. Yang negatif ni kita akan sambung dekat body kereta. Okey, kalau tengok dekat sini ada fuse. Fuse ni berfungsi untuk kalau ada kebocoran lita ke, jangan putus dulu. Safety ni. Okey. Okey geng, sekarang kita potong je wayar positif ni sebab kita nak sambung, nak panjangkan lagi wayar positif ni. Kita nak sambung sebabnya kita ambil power supply daripada cigarette socket. So dia kena panjang sikit lah. Yang hitam ni nama dia kabel sering. Dia sambungan lagi kemas lah. Tak perlu pakai black tape. Dia tambahan dalam semeter lah panjang dia. Ikat kabel dengan betul supaya tak mudah dicabut. Lepas tu kemaskan dengan kabel sering. Okey, dah siap, boleh teruskan pemasangan. Jom. Ini kabel kita. Yang kita beli ni dah ada dia hujung-hujung dia. Dia pakai ni. O ring ke apa ni. So yang merah ni positif, kita sumbat sini. Okey, ambil spanner. Okey, kita guna spanner saiz 7.
Spana saiz 7 buka. Bismillah. Yang ni untuk terminal positif. Terminal positif. Positif yang merah ni. Okey. Bismillah, buka. Perlahan. Nut tu jangan hilangkan. Tahan bawah ni, tahan. Jangan bagi dia jatuh. Okey. Okey, dah cabut. Tak ni. Okey, dengan sepantas kilat. Ambil nut. Pasang balik. Okey, tekan. Alright. Okey, sudah ketat. Nanti kita masuk balik. Okey, macam ni. Dia buat macam ni. Okey. Masuk je. So ni yang positif. Kita masuk sini. Dalam tu dia ada slot untuk, nampak tak? Ini ni lubang ni. Masuk kabel dalam ni. Kabel dalam ni Okey, dah siap pasang, kita tekan je. Tekan balik. Okey, soket dah ada. Alright, lepas tu kita wayar ni tarik je lah. Tarik je barang-barang yang ada sampai sini. Okey, pasang Bismillah. Okey. Okey, yang ni ada dua slot kosong. Dua slot kosong ni kita tolak je. Okey. Ni masuk je. Bismillah. Okey. Boleh masuk. Okey, ni yang positif kita ambil pada soket, cigarette soket. Yang negatif ni untuk kita connect dengan body kereta. Body kereta ialah negatif terminal. Okey, sambung sini. Sebabnya sini ada besi. Ni nampak ni. Ada besi belakang ni Kita lekat sini je. Ni spana saiz 10. Okey, kita buka je. Ngam-ngam masuk. Muat. Okey. Okey, terminal ni panjang sangat ni kan. Kalau panjang ni kita pusing-pusing lah dalam ni. Okey. Negatif, positif. Okey, ambil yang ni. Lepas tu sambung dulu. Sambung dulu yang ni. Bismillah. Okey, lepas tu yang ni tengok dia ada negatif, positif. Positif bawah. Tengok dia ada terminal Tengok betul-betul Positif, negatif. Okey. Itu boleh tutup. Just plug and play je. Tekan. Sini pun tekan. Okey. Ni tekan. Pastikan masuk Masuk kat slot dia. Okey, masuk dah. Bawah. Okey. Kemas. Okey. Kita ambil kunci. Test. Bismillah. 12.7, 12.5. Okey, bismillah. Start. Okey. Bila kita start engine, voltage akan naik ke 14.
volt. Okey, kita punya mission berjaya. Let dulu, jangan gembira lagi. Kita test dulu dengan USB charger ni. Okey. Ni smartphone kita. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Charging. Alhamdulillah berjaya. Test kat atas pula. Ada. Okey, alhamdulillah. Atas pun boleh. Alhamdulillah, kita punya misi berjaya.